boleh putuskan rantaian jangkitan COVID-19 ini? Ini langkahnya. Kita perlu elakkan 3C dan amalkan 3W. Apakah 3C dan 3W itu? Pertama, elakkan pergi ke crowded places atau tempat sesak seperti pusat membeli belah, kedai yang ramai pengunjung dan restoran yang ramai pelanggan. Kedua, elakkan confined spaces atau tempat yang sempit dan tertutup seperti lift, pantry dan ruang rehat. Ketiga, elakkan close conversation atau bersembang mahupun bercakap dalam jarak yang dekat seperti sedang berurusan di kaunter perkhidmatan. Amalkan penjarakan sosial dan elakkan berbual dengan orang lain dalam jarak yang dekat. Namun, apa pula amalan 3W? 3W ialah amalan wash, well dan warm. Wash merupakan amalan kebersihan diri dengan kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Sentiasa membawa hand sanitizer untuk digunakan apabila perlu.